Assalamualaikum dan selamat pagi rakan-rakan Facebook yang sudi mendengar perkongsian saya dan meraihkan apa yang ingin saya sampaikan, dan saya sangat berterima kasih. Pagi ini saya nak bercakap pasal sesuatu yang sering saya sebut, sering saya tulis, iaitu tentang kecerdasan emosi. Bunyinya macam terlalu akademik, tapi dia adalah apa yang terlalu setiap hari dan apa yang jadi sesuatu yang sangat penting, bagaimana menjadikan kita siapa. Kita biasa dengar masa sekolah dululah, kawan-kawan cakap, cikgu pun cakap kadang-kadang, kau tak ada otak ke? Itu satu perkara lah, tak pandai berfikir, tidak ada ilmu pengetahuan, tidak boleh merumuskan suatu keputusan berdasarkan ketajaman mata dan telinga. Tapi kadang-kadang kita biasa dengar, kau tak ada perasaan ke? Dia juga satu kecerdasan, bagaimana kita merumuskan sesuatu untuk kita buat keputusan. Jadi sebenarnya kecerdasan emosi adalah tentang perasaan. Dia disebut emotional intelligence ataupun emotional quotient ataupun kecerdikan perasaan. Bagaimana kita berupaya mengurus perasaan kita, mengurus perasaan orang lain dengan penuh kebijaksanaan. Tapi kali ini saya cuba nak kaitkan dengan teori Maslow, iaitu seorang scholar yang hebat tentang psikologi ini, Dr. Abraham Maslow. Katanya hidup kita ni ada 5 peringkat, 5 hierarki. Maka yang pertama perlu diisi, barulah kita pergi yang kedua. Yang setelah selesai yang kedua, barulah kita pergi yang ketiga. Seterusnya hingga kelima. Asasnya yang pertama. Apa yang pertama itu? Keperluan fisiologi, iaitu tentang makan, minum, pakaian, tempat berlindung, rumah. Itu perlu. Setelah itu diisi, barulah kita fikir tentang yang kedua. Apa dia? Keselamatan dan perlindungan. Kita mahu keluarga kita selamat, diri kita selamat, kita tinggal di tempat yang selamat. Kalau tak selamat, kita mula berpindah. Kalau tempat tu mula siap banjir je, kita mula memikirkan untuk berpindah ke tempat lain. Macam Seri Andalas, semasing saya dengar dah tak selamat, hujan je mula risau. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, jadi bagaimana kita meramal, merancang untuk keselamatan diri daripada ancaman binatang, ancaman komunis dulu, ancaman bencana alam, sekarang ni ancaman cyber. Jangan biarkan anak-anak berdepan dengan komputer tu, macam-macam dalam tu, walaupun macam-macam kebaikan, tetapi berbagai-bagailah masalah nanti. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, 2 perkara itu tentang keperluan fisiologi. Ia adalah tentang kecerdikan akal, bagaimana kita memenuhi berdasarkan benchmark ataupun tanda aras yang universal sifatnya. Kalau hidup perlu gaji 3,000 sebulan sebagai pendapatan minimum, kita mula memikirkan kita mesti dapat 3,000 sebulan. Jika tidak, kita mula risau, akan adalah berlaku kekurangan dan jatuhlah kita ke taraf kemiskinan. Perkara yang ketiga yang tidak pentingnya tentang sosiologi, tentang love and caring ataupun kebersamaan, sense of belonging, bagaimana kita meraihkan saudara mara, adik-beradik, suami isteri, keluarga, masyarakat. Dia memberi kesan bagaimana kita mengurus kehidupan kita. Ada orang dia sangat penting saudara, dia sentiasa menjaga hati saudara maranya. Ada orang tak peduli pun, masing-masing. Keempat, pasal yang paling tak pun pentingnya, pasal harga diri dan ego kita. Ia pasal self-esteem dan bagaimana kita mahu diraihkan, bagaimana kita mahu diiktiraf, bagaimana kita mahu diterima, bagaimana kita mahu orang berterima kasih. Kita sangat mementingkan status dan pangkat. Dia tertakluk kepada pengalaman dan kebolehan, harta dan kekayaan. Ada orang dia penting itu semua, ada orang tidak. Jadi tentang bagaimana kita mahu dihargai, bagaimana kita mahu diraihkan, ia adalah pasal keperluan ataupun bagaimana kita mengisi emosi dan ego kita. Akhir sekali tentang self-actualization,
bagaimana kita mau melakukan sesuatu sebagai legasi kita, bagaimana kita mau melakukan sesuatu yang kita suka, percaya dan yang inginkan. Kadang-kadang kita berheran sikap dan hobi seorang melakukan sesuatu yang tak pernah kita fikir, tak pernah kita rasa penting, tapi begitulah manusia. Jadi saudara-saudari yang saya hormati sekalian, bagaimana tentang fisiologi dan keselamatan, dia adalah kecerdasan akal seperti yang saya sebut tadi. Tetapi kecerdasan emosi ataupun kecerdikan emosi ataupun emotional quotient, dia adalah bagaimana kita mengasuh jiwa kita. Bagaimana kita faham jiwa orang. Dia bukan suatu yang sangat fizikal dan dapat dirasa, dapat dilihat, dapat diukur, tapi dia sangat subjektif sifatnya. Misalnya keperluan, kesedihan, kegembiraan, ketakutan, perasaan benci, kemarahan, keyakinan seseorang, rasa dihina atau malu dan merasakan rasa bersalah. Dia sesuatu yang sangat subjektif, masing-masing ada ukuran masing-masing dan masing-masing memberi skala dan pandangan masing-masing. Inilah dia sebenarnya kecerdasan emosi. Bagaimana kita mengurus diri dan perasaan kita, bagaimana kita menerjemahkan atau membaca signal orang lain. Kalau kita tidak pernah peduli perasaan orang, apatah lagi tak pernah peduli perasaan kita, kita sebenarnya dalam keadaan kecerdasan emosi yang sangat rendah. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, akhirnya kecerdasan emosi itu adalah pasal apa? Pasal self-awareness. Bagaimana kita sedar diri kita siapa, bagaimana kita rasa kekurangan dan mahu meningkatkan ilmu pengetahuan, bagaimana kita merasakan kita telah kurang melakukan sesuatu yang baik kepada masyarakat, bagaimana kita merasakan kita perlu berubah. Untuk berubah, kita mesti berfikir berbeza. Pertama. Kedua, kecerdasan emosi adalah tentang empati. Bagaimana kita berjaya merasai perasaan orang, bagaimana kita boleh membaca wayang minda orang, bagaimana kita akhirnya membina, mencipta repo yang baik, sentiasa menjalinkan hubungan mesra dengan orang, supaya orang sentiasa percaya dengan kita dan kita tidak pernah berburuk sangka dengan orang. Ketiga, kecerdasan emosi adalah pasal self-regulation. Bagaimana kita mengurus diri dan emosi kita dengan penuh bijaksana. Kita menjaga integriti dan prinsip kita. Kita tidak pernah terpengaruh dengan kata-kata orang. Kita tidak pernah pengaruh bagaimana orang berfikir. Kita merujuk apa yang kita percaya dan apa yang kita yakin. Dia adalah tentang bagaimana kita sentiasa berpegang teguh prinsip kita. Keempat, pasal motif dan action. Apa yang kita lakukan, apa yang kita percaya, kita sentiasa ada motif dan action. Kita sentiasa terdorong untuk melakukan apa yang kita mahu dan percaya. Dia sehinggalah kita boleh bersedia untuk berubah dan tidak rigid. Akhir sekali, kecerdasan emosi adalah pasal social skill. Bagaimana kebolehan kita berurusan, berborak dengan orang, berkomunikasi dengan siapa saja. Kita tidak meraihkan orang. Kita sentiasa match and mirror apa orang kata dan apa orang lakukan. Kita sentiasa disenangi. Itulah dia. Jadi kecerdasan emosi tentang 5 perkara itu, iaitu self-awareness, tentang empathy, tentang self-regulation, tentang motivasi, dan akhir sekali tentang social skill. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, kalau kita masih tidak tahu apa yang kita tidak ada, apa yang kita kurang, kita masih tidak tahu perasaan orang lain, kita masih lagi tidak berjaya mengurus diri, tidak boleh memotivasikan diri, tidak pandai berborak dengan orang, tidak pandai berkomunikasi, saya sangat bersimpati sebab kita hilang satu kecerdikan emosi kita. Sebenarnya saya ulang balik dari awal, kita tidak ada perasaan dari saudara sekalian. Akhir sekali, kecerdasan emosi adalah pasal hati dan jiwa kita. Petunjuk dan hidayah dia adalah bagaimana kita diberi hidayah oleh Allah. Maka selalulah berdoa,
untuk sentiasa diberi petunjuk dan hidayah, sentiasa diberi kekuatan, taufiknya untuk kita melakukan apa yang disukai semua orang. Sekian, semoga berfaedah apa yang saya katakan ini. Nantikan saya di